Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya Muhsin Amdan. Kita di Bola Rotan TV. Hari ini saya ingin menerangkan tentang SOP yang baru saja dikeluarkan oleh Kementerian Belia dan Sukan kaitan dengan macam mana bersukan ketika kadang-kadang sekarang ada negeri PKP, ada PKPB, ada yang PKPPPPPP. Berapa banyak P dah? Tengok, hanya di Bola Rotan TV. Okey, mari kita lihat apa yang baru saja dikeluarkan oleh sektor sukan dan rekreasi. Ini di bawah SOP yang disediakan oleh Kementerian Belia dan Sukan di kemas kini pada 14 Februari 2021 dan dokumen ini anda boleh muat turun di laman web Bola Rotan TV bagi kegunaan anda dan rakan-rakan semua. Mari kita fahami apa yang cuba disampaikan. Pertamanya ialah aktiviti yang dibenarkan, sukan dan rekreasi dilakukan. Pertama yang penting, secara individu tanpa sentuhan. So main takraw, jangan sentuh-sentuh. Dan yang penting, di dalam kawasan kejiranan, maksudnya anda tak boleh pergi jauh-jauh. Dan ingat, perkataan sepak takraw disebut secara khusus bermaksud takraw boleh, tak ada halnya. Yang penting, jangan ada sentuhan. Sebab dia kata kat sini, latihan kemahiran kendiri sama ada dilakukan secara individu atau berkumpulan. Maksudnya boleh, sama yang kita atas dasar latihan kendiri. Main petang-petang. Kira latihan lah tu. So, yang penting, kena jagalah penjarakan fizikal. Kena jaga. Make sure semua SOP-SOP diguna pakai lah. Jangan main rembat aja. Dan pastikan kawasan tu selamat. Dan yang penting juga, jangan pergi lebih daripada apa yang sepatutnya. Sebab ini merujuk kepada kawasan kejiranan. Tak boleh rentas daerah, tak boleh rentas negeri. Ini kalau rentas-rentas, memang cari pasal lah nanti. Kalau kena tahan dengan polis, jangan nak petik nama Bola Rotan pula. Ini telah pun dimaklumkan kepada anda. So, make sure ikutlah peraturan ini sebab dia kata tertakluk kepada arahan kawalan pergerakan yang sedang berkuat kuasa. Jadi ada kawasan yang boleh merentas, ada yang tak boleh. So tengoklah kat situ. Jangan mandai-mandai lah. Sebab ada negeri yang PKP, ada yang PKPB, ada yang PKPP. Sebab tu kalau kita tengok, dia juga kawasan yang tertutup macam kita tak ada lah. Sebab takraw kebanyakannya masih main outdoor kan. So no problem. Baik, kemudian ialah aktiviti yang dilarang. Dia ada mention dekat situ. Aktiviti yang dilarang kalau kita nak dekat sini berkaitan penganjuran lah. Penganjuran tak boleh. Lepas tu merentas daerah tak boleh. Sentuhan fizikal tak boleh. So macam gusti, boxing, tomoy, muay thai semua tak boleh. Dan yang paling penting untuk kita ni lah, penganjuran kejohanan hanya terpakai kepada Liga MFL, MSL dan juga STL saja. So Liga Tengkorak jangan, nanti kena kang, jangan cik pasal ha? Okay, protokol-protokol disediakan juga khususnya untuk ini saya rasa bagi penganjuran yang besar-besar lah. So kalau macam kita mungkin tak ada lah yang main petang-petang. Yang penting saya percaya dah boleh main. So dalam kata lain, sebenarnya sepak takraw dah boleh bermain. Cuma mungkin ada sedikit kekeliruan dekat situ. Sebab pertama dia kata latihan kendiri, tapi boleh pula secara berkumpulan. Itu agak bingung jugalah sebenarnya. Tapi saya percaya lah sepak takraw sepatutnya boleh main. Yang penting lah, jangan berlebih-lebihan. Jangan buat game, jangan buat tengkorak, jangan buat apa. Main je. Jangan kata-kata nak buat game. Apa hal, kena cukup. Jangan salahkan orang lain. Alright, so selamat bersukan pada anda semua. Hati-hati, stay safe. Jangan lupa subscribe, komen, share dan like. Hanya di Bola Rotan TV. Dokumen tadi boleh dimuat turun di laman web bolarotantv.com dan pelbagai maklumat menarik juga ada di dalamnya. Selain itu, anda juga boleh membeli t-shirt edisi terhad Bola Rotan TV ini yang hanya dijual pada waktu yang sangat terhad.